Record. Okay. Hi guys. Jadi ini merupakan video pertama saya di YouTube. Saya sejujurnya tidak merancang untuk menjadi seorang YouTuber. Jadi saya buat video hanya untuk pengetahuan am. Saya merupakan seorang pelajar jurusan Sains Actuary yang sedang melanjutkan pelajaran di United Kingdom, di England, United Kingdom. Jadi ramai yang bertanya, yang tanya kat saya, macam mana you study kat UK? Macam mana you pergi kat UK? Macam mana you nak apply? Macam mana? Lepas SPM, saya terus sambung foundation. Jadi foundation ataupun asasi dalam bahasa Melayunya, saya sambung di sini juga, di United Kingdom. Jadi macam mana saya buat? Lepas SPM, cari education agent. Macam saya pakai JM Education. Pejabat di Taman Sri Austin, tak silap saya, di Johor Bahru. Tak pun korang boleh cari mana-mana yang terdekat dengan kawasan rumah korang ke, tempat tinggal korang ke, terserah. Dan saya cakap, oh, saya nak sambung study dekat UK. Jadi, dia akan tanya saya, awak nak sambung course apa? Awak nak sambung, ada specific university? Jadi, masa tu saya memang, saya tak tahu. Saya cakap, saya tak tahu. Saya memang tak tahu saya nak sambung apa. Okay, saya memang tak tahu saya nak sambung apa. Jadi saya cakap dekat education agent tu macam ni. Saya nak course yang matematik. Sebab saya tak suka science. Oh, cubalah actuarial science. Saya pula, apa benda tu? Kan? Kita tak tahu kan? Sebab memang itu adalah pertama kali dalam hidup saya dengar benda tu. Itu memang pertama kali saya dengar benda tu. Jadi lepas tu dia cakap lah, oh sama lah actuarial science. Lepas tu dekat situ dia tunjuk, oh okay, campus dekat university ni ada, dekat university ada ni, dekat university ni ada ni. Dia akan tunjuk, dia akan bagi tahu dekat university ni ada apa, dekat university ni ada apa, dekat dekat apa, dekat university ni dekat mana, kawasan dia macam mana. Dia akan bagi tahu harga, semua dia bagi tahu. Jadi masa tu saya tinggal pilih saja. Tapi untuk sambung degree di UK, kita perlu sama ada foundation, A level, STPM, IB ataupun diploma, tak silap saya. Tak pun matrix, tak silap saya. Adalah, saya tak ingat spesifik. Tapi bagi saya, saya ambil foundation asasi. Kebanyakan universiti, dia lebih prefer pelajar-pelajar yang ambil A-level, STPM dan sebagainya. Yang tinggi-tinggi. Maksudnya foundation memang agak susah untuk pilih universiti yang top-top. Contohnya, University College London, King's College London, Imperial, tu susah. Kebanyakan memang pelajar-pelajar A-level dapat masuk top university. So, kebanyakan memang A-level. Tetapi, saya cakap sejujurnya, A-level mengambil masa 2 tahun. 2 tahun. Sejujurnya, A-level sangat susah bagi saya. Saya tak tahu orang lain, tapi bagi saya A-level susah. Sebab saya pernah ambil O-level masa semasa di MRSM dan saya rasa sangat susah. Jadi saya cakap saya takkan membazirkan duit, masa dan tenaga untuk ambil GCSE lagi sekali. Jadi saya sambung foundation. Foundation lagi senang. Dan foundation di United Kingdom mengambil masa setahun sahaja. Tak sampai setahun pun sebenarnya. Saya bermula pada September tahun 2020. September 2020 saya mula. September, Oktober, November, Disember, Januari, Februari, March, April, Mei. 10 bulan saja saya punya foundation. 10 bulan foundation. Selepas habis foundation, saya tunggu untuk keputusan saya keluar. Saya kena apply melalui website UCAS.
sama macam UPU di Malaysia, tapi ini United Kingdom punya. Jadi saya apply, dia bagi pilihan, 5 pilihan universiti. Saya apply, saya tak ingat saya apply berapa. Mungkin 4. 4 saja sebab degree Science Actuary tak banyak universiti yang buat. Tapi lepas result keluar hujung-hujung, saya pilih universiti yang saya belajar sekarang, University of East Anglia. Untuk masuk ke universiti, untuk sambung pelajaran dalam bidang education, entahlah. Untuk sambung degree, kita kena lepas requirement universiti. Contoh universiti saya kena lepas 70 point. Baru saya boleh masuk buat degree actuarial science di University of East Anglia. Tapi itu untuk foundation. Kalau untuk A-level, kena ada beberapa A-star. Lebih-lebih lagi, matematik. Tak silap saya 3 A-star kot. Tapi memang tinggi. Dia punya requirement memang sangat tinggi. Saya pun terbeliak mata tengok. Dalam hati saya macam nasib baik ambil foundation. Sebelum kita sambung belajar di United Kingdom, kita memang kena ambil IELTS. IELTS. International English Language Testing System. Dia sama macam MUET di Malaysia. Tapi ini untuk awak sambung belajar di luar negara. Jadi, kebanyakan universiti akan minta 6.5. Markah penuh dia 9. Ada 4 paper. Okay. 9, 9, 9, 9. Dia akan ambil purata. Jadi, papernya adalah reading, writing, listening, speaking. Bagi saya, tak susah sangat. Bagi saya, tak susah sangat. Sebab, bagi mereka yang berpengalaman dengan English O-level, Cambridge O-level punya English, dia lebih kurang. Betul-betul lebih kurang. Itu saya dapat 7.5 rasanya. 7.5 daripada 9, maksudnya purata. Tak silap saya 7.5 ke 7, kiranya lepas lah. Sebab dia minta 6.5 purata. Maksudnya tambah 4, bagi 4. Tambah 4 semua, bahagi 4. Dan saya dapat purata saya lebih lah daripada 6.5. Tetapi yang pentingnya, kena lepas 5.5 untuk ujian menulis dia, writing dia. Tak silap saya lah. Sebab itu dah setahun berlalu. Education agent, mereka memang akan tolong kita buat visa, buat daftar masuk universiti, cari rumah, cari tempat duduk. Apa lagi diorang tolong? Banyak diorang tolong. Memang banyak diorang tolong. Diorang tolong kita macam-macam. Jadi dengan visa tu, kita bayar sekali dengan insurance kesihatan. Maksudnya, kalau kita pergi hospital kat sini, kita tak payah bayar. Sebab mahal weh. Mahal. Tetapi, pergigian tak termasuk. Pergigian memang kena bayar sendiri. Mahal. Mahal. Gigi saya berlubang pun tak tampil lagi. Jadi, begitulah perjalanan hidup saya. Saya 20 tahun. Saya start foundation umur 19. Sekarang 20 tahun. Masih berada di tahun pertama. Science Actuary. Masih berbaki 3 tahun belajar. Lepas tu, habis. Itu sahaja. Sekian, terima kasih. Iklan. Kalau korang nak tahu pasal actuarial science ataupun science actuary yang kadang-kadang orang cakap, ha? Serial science? Sila komen di bawah. Macam mana orang buat? Ha? Jangan lupa subscribe, like, komen. Apa lagi satu? Dan share. Mana kamera aku? Dan share. Saya record pakai iPad je ni. Sebab tak ada kamera. Okay. Jangan lupa. Okay, sekarang kena edit video. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa like. Oh, kalau nak tahu, komen tau. Lepas tu kalau nak video lain-lain, komen juga. Masih, bye-bye.